Okey, seterusnya utility program ini juga boleh buat diagnostic utility lah. Maksudnya kita nak diagnose apa-apa error yang ada dalam komputer kita. Utility diagnostic ni kita nak menyusun maklumat secara teknikal berkaitan dengan perkakasan komputer dan program perisian sistem yang tertentu, dan kita nak menyediakan satu kita panggil report outlining dan kita nak identify problems. Dan information dalam report yang ada tu secara teknikalnya dia akan menyelesaikan any problems yang ada. Jadi dia dah diagnose, dia akan menyelesaikan lah. Okey, di mana backup utility ni dia akan yang seterusnya adalah backup utility, di mana backup utility ni dia membenarkan pengguna untuk copy, untuk backup, untuk select file ataupun untuk kita nak memilih file dalam storage medium yang ada lah. Contohnya dalam external hard disk ke, dalam pen drive ke dan sebagainya. Dan dia ada function untuk backup. Okay. Dan semasa proses backup ni berlaku, backup utility ni dia akan monitor progress dan dia akan alert keperluan additional disk yang ada lah ataupun additional storage yang diperlukan untuk backup proses tersebut. Dan kebanyakan program backup program ni dia akan ada compress, dia ada shrink the size ataupun dia akan buat backup proses lah dalam hard disk dan dia akan mampatkan compress file tersebut dan dia akan backup untuk mengurangkan storage space lah. Jadi tujuannya backup utility ni contohnya korang menggunakan WinZip, WinRAR dan sebagainya lah. Itu adalah di bawah kategori utility program. Okay, yang seterusnya dalam utility program juga contohnya kita ada function screensaver. Okay, di mana screensaver ni kita nak mengurangkan penggunaan electricity yang ataupun tenaga power yang kita guna dan biasanya screensaver ni dia akan menghalang daripada kita punya monitor ni, dia akan sentiasa on je. Contohnya kita nak buat sleep mode, jadi kita akan ubah kepada sleep mode untuk menjimatkan penggunaan bateri pada kita punya charger lah. Okay. Okey, seterusnya dalam utility program juga ada function antivirus, di mana antivirus ni maybe ada yang free dan ada yang berbayar lah. Tujuannya kita nak menghindarkan daripada kita punya laptop ataupun hard disk kita terkena virus lah. Jadi bila kita ada install antivirus, dia boleh detect awal virus-virus yang menyerang kita punya hard disk ataupun komputer kita. Jadi bila ada program ataupun software antivirus, kita punya hard disk tu terselamatlah daripada virus-virus yang dapat didetect lah. Okay, contoh-contoh the best internet security software untuk antivirus, contohnya kita ada Bitdefender, kita ada Kaspersky, kita ada McAfee, Symantec, Norton dan juga WireGuard, dan kita ada banyak lagi lah, Notavirus dan sebagainya. Okey, dalam yang seterusnya kita akan discuss berkaitan dengan device driver, di mana device driver ni adalah small piece of software di mana ianya memberitahu OS ni dan juga ada software bagaimana untuk berkomunikasi ataupun berinteraksi dengan hardware-hardware yang ada. Okey, contohnya kita ada printer. Printer itu kita nak guna untuk print dokumen. Tapi kita kena ada device driver pada kita kena ada extension lah untuk kita nak connect dengan USB port dan lepas tu barulah kita boleh print output tersebut. Okay. Jadi itu contoh device driver yang diperlukan lah. Okay, what is the main function of device driver? Ataupun apakah fungsi utama device driver ni? Jadi tujuan utama device driver ni adalah untuk menyediakan abstracting by acting. Maksudnya kita nak sediakan abstraksi ni dengan bertindak sebagai penterjemah antara
hardware device dengan aplikasi ataupun operating system yang kita gunakan. Okay, dan how do device driver works? Bagaimana device driver ni berfungsi ataupun bekerja lah. Jadi dia menggunakan kernel, kita panggil kernel. Kernel ni adalah sebahagian daripada sistem pengendalian yang berinteraksi secara langsung dengan struktur fizikal sistem. Daripada kita nak akses device secara langsung, secara terus, sistem pengendalian dia akan memuat device driver ni dan dia akan memanggil, call the specific function. Dia akan memanggil untuk specific function kepada driver software ni dan dia akan execute kepada specific task pada device tersebut. Macam itulah cara dia bekerja ni. Okey, secara summary-nya, keseluruhannya, di mana topik topik 5 ini adalah berkaitan dengan OS lah, operating system, dan kita discuss beberapa function common yang ada dalam OS. Dan dalam topik ni juga kita ada discuss variety of desktop and mobile OS lah, dan juga berkaitan dengan network operating system. Dan dalam ni juga saya dah terangkan berkaitan dengan beberapa function utility program yang ada yang common digunakan dalam OS. Dan akhir sekali saya nyatakan ataupun saya terangkan sedikit berkaitan dengan device driver. Okey, itu sahaja berkaitan dengan topik 5. Jadi tugasan seterusnya korang boleh refer di outer. Okey, terima kasih kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.